Hai, Assalamualaikum. Terima kasih kerana menonton. Nama saya Kamarudin. Jangan lupa ya, subscribe channel saya, Online Majlis Ilmu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal'aqibatu lilmuttaqin ala umuri dunya wad-din. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wa nusalli wa nusallim ala habibil karim sayyidina Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahi ma syaa Allah la yasuqul khaira illa Allah ma syaa Allah. La yasrifu su'a illa Allah ma syaa Allah. Ma kana min ni'matin fa min Allah ma syaa Allah. Wala haula wala quwwata illa billah al-'aliyyil 'azhim. Mari kita sama-sama baca Sayyidul Istighfar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Baik, tuan-tuan, puan-puan sedang hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah sekalian. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan limpah kurnia, inayah, taufik di sisi Allah Subhanahu Wa Taala kita dipertemukan lagi pada pagi yang penuh dengan keberkatan ini. Mudah-mudahan pertemuan kita diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita menggunakan kitab Al-Hayatu Bisunnatin Nabawiyah, hidup dalam sunnah nabawiyah, sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan pada hari ini kita akan masuk pada bab sepatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kasut ataupun sepatu yang dipakai oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salli ala sayyidina Muhammad. Mendahulukan sebelah kanan. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala idzan ta'ala ahadukum falyabda bil yamini. وَإِذَا نَزَعَ فَلْيَبْدَأْ بِالشِّمَالِ فَلْتَكُنِي. Tak bagi bawah. Faham tak? فَلْتَكُنِي, bukan فَلْتَكُن. فَلْتَكُنِ الْيَمِينُ أَوَّلَهُمَا تُنْعَلُ وَآخِرَهُمَا. Betul kan? وَآخِرَهُمَا تُنْزَعُ. Ulang balik. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala idzan ta'ala ahadukum falyabda bil yamini wa idza naz'a falyabda bis shimali faltakunil yaminu awwalahuma tun'alu wa akhiruhuma tunza'u aw kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi SAW sebut, diriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Nabi SAW bersabda, apabila sesiapa daripada kamu hendak memakai capal ke, kasut ke, stokin ke, selipar ke, apa-apa yang berkaitan lah, maka mula daripada sebelah kanan, dan apabila menanggalkannya daripada sebelah kiri.
maka jadikanlah kanan sebagai paling awal ketika memakainya dan paling akhir ketika menanggalkannya. Hadis riwayat Al-Bukhari dan Muslim. Hadis ni cerita tentang cara pakai kasut. Subhanallah, sampai macam tu dalam Islam ni bimbing kita kan. Kat mana lagi kita nak kata yang Islam ni tak sempurna? Nabi SAW, Allah sebut dalam Quran, udkhulu fisil mikafah, masuklah kamu dalam Islam keseluruhannya sempurna, sebab Allah bagi, Nabi SAW bagi bimbingan kat kita ni sempurna, sedetail-detail benda. Sebelum ni kita dah belajar tentang sampai nak duduk dalam jamban pun Nabi SAW ajak macam mana. How nak cuman? Jadi subhanallah, dalam hidup kita ni kita tak akan lari daripada bimbingan Rasulullah SAW. Kalau tuan-tuan tak berjumpa dengan Nabi SAW, tak berjumpa, bukan berjumpa dengan Nabi, tak berjumpa daripada bimbingan yang direct daripada Nabi SAW, maka akan ada sana tersebut sebagai qiyas. Tahu qiyas? Qiyas ni ijtihad ulama yang datang kemudian, yang cari hukum tu tak berjumpa dalam Quran dan hadis Nabi SAW. Mungkin waktu tu tak ada benda tersebut, sekarang ni ada. Tapi ada tak hukum dia? Ada. Akan dikiaskan kepada Sallallahu Alaihi Wasallam hukum-hukum yang dianjurkan, disebutkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebagai contoh, kita minum arak yang diperbuat daripada Sallallahu Alaihi Wasallam chemical. Tak ada. Kalau sebut Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah sebut dalam Quran apa dia? Sallallahu Alaihi Wasallam, khamar. Apa maksud khamar? Khamar ni maksud perahan anggur yang diperam sehingga berbuih. Tu khamar. Macam mana kalau orang minum yang bukan dibuat daripada apa anggur? Budak-budak kita duk minum al-ketum. Kan al-khamar al-ketum. Kan? Minum ketum, apa hukum minum ketum? Minum ketum, minumlah tuan-tuan. Tuan-tuan dia kata boleh buat ubat darah, ubat kencing manis. Tak tahulah tuan-tuan, kukutlah. Tuan-tuan minum-minum, hilang kencing manis. Bukan sekat dengan kencing manis, dengan tuan-tuan sekali. Tak tahulah. Tuan-tuan, hukum asal dia harus. Tapi masalahnya bila dia buat begitu, jadi mabuk. Dia pun siap blend dengan apa ni, ubat nyamuk tuan. Tu King Coil tu. Dia blend dengan yang tu. Lepas tu siap tanya, ustaz-ustaz nak perisa apa? Perisa Red Bull? Perisa Coca-Cola, perisa apa, dicampur pula dengan yang tu. Subhanallah. Minum mabuk tuan-tuan. Baik, haramnya datang mana? Haramnya datang mabuk. Jadi pertemuan dia yang mesti simak, pengharaman itu disebabkan oleh mabuk tersebut, bukan bahan tersebut. Kalau tuan-tuan pernah minum anggur. Kemudian saya minum air anggur. Haram tak? Nah, bila dia peram sampai boleh bawa pada mabuk, tang mabuk tu yang jadi haram. Faham tak ni Azman? Siapa yang duk bincang benda yang macam ni? Ulama tu duk bincang kat kita. Kalau kita nak buat fikir sendiri, nak buat pandai-pandai sendiri, boleh tak? Tak boleh. Kita ni orang awam aja tuan-tuan. Bahasa Arab pun tunggang-langgang lagi. Ana dengan anta pun duk tak tahu lagi. Anta, ana nak pergi mana? Anta duduk kat sini, ini pun pening. Mana satu anta, mana satu ana. Kita ana pun, anta pun pening. Peninglah tuan-tuan. Yang ana tahu, unta aja tahu. Tuan-tuan, Sallallahu Alaihi Muhammad, tentang bahasa Arab pun kita tunggang-langgang. Macam mana kita nak keluarkan hukum? Macam mana kita nak bincang tentang hukum sampai tak mau berpegang kepada pendapat alim-alim ulama? Kita kata apa? Kami ni tak ada mazhab. Kami tak berpegang dengan mana-mana mazhab. Hebat tuan-tuan sekalian, Sallallahu Alaihi Muhammad. Macam mana kita tak boleh nak, macam mana kita boleh sebut kita tak berpegang dengan mana-mana mazhab, sedangkan kita tak mampu untuk buat keluar hukum sendiri. Kita tak mampu untuk faham Al-Quran sendiri, tak mampu untuk faham hadis Nabi SAW sendiri pun. Jadi macam mana kata kita tak boleh nak, tak payah nak berpegang kepada mana-mana mazhab. Kita ni tuan-tuan nak masak, nak makan mie Bandung, tu nampak bunyi tu. Mi Bandung muar. Tuan-tuan pergi kat kedai tu, tuan-tuan order satu je, mi Bandung satu, dia pun buat kat kita siap-siap dah. Tuan-tuan, tak payah duk pergi cari mi. Tak payah duk pergi cari apa? Bukan cari mi, dia nak cari tuan-tuan macam mana nak buat mi tu. Nak buat, nak makan mi Bandung muar tu, pergi dekat muar dulu. Lepas tu pergi cari mi.
Lepas tu pergi Bandung pula. Bandung kata, dekat Bandung ini pun tidak ada mi Bandung ni. Dia kata, mana? Dia pergi cari mi, cari benda nak buat mi. Lepas tu nak cari benda nak telur, lagi nak pergi keringkan udang. Siapa suruh? Tak ada siapa suruh. Pi kat kedai tu, order satu. Makan ni, tuan-tuan sekalian. Kita dengan nak ilmu, ulama' tolong susun kat kita, cantik lah. Cantik lah. Tuan-tuan nak hukum apa? Tuan-tuan nak hukum yang berkait dengan Salih Al-Azim Muhammad, aurat ada-ada. Tuan-tuan nak berkait dengan Ustaz Ahmad apa ni, apa saja dalam hidup kita, tuan-tuan rujuk aja, insya-Allah ada ulama-ulama tolong susun kat kita, tak hidup pening dah. Dan itulah mazhab kita. Mazhab orang awam kata ulama ialah mazhab guru kita. Takat tu aja tuan-tuan kita, tak hidup pening-pening, tak hidup kalut-kalut. Ustaz Ahmad ni masalah. Masalahnya apa? Akhirnya bergaduh sama sendiri. Konu tak betul, konu tak betul, konu masuk neraka habis semua, bukan masuk neraka habis, dia seorang ni masuk syurga. Faham tak dengan masalah semua? Jadi tuan-tuan, baik. Dalam hidup kita Nabi SAW dah tunjuk sampai ke tahap nak pakai kasut macam mana pun. Masalah semua Nabi SAW tunjuk kat kita. Tuan-tuan, sebab tu untung jadi umat Nabi Muhammad SAW. Daripada bangun tidur tadi sampai sekarang ni, berapa banyak ganjaran pahala yang telah kita kutip. Dan berapa banyak dosa-dosa yang telah kita padam. Ni daripada bangun tidur tadi ni sampai ni sekarang ni baru pukul 10.45 pagi. Nikmat banyak tak Allah bagi kita? Banyak. Terlalu banyak nikmat Allah bagi kat kita. Tuan-tuan dapat bangun tidur tadi sedikit, buka bangun-bangun tidur. Jigil. Tahu jigil. Kok mata kan. Kita sebab, masya-Allah nampak, alhamdulillah. Boleh bangun tu. Itu pun nikmat. Ada orang tidur-tidur dah tak boleh bangun dah. Kan? Waktu kita, sebab roh kita telah dipegang. Sebab tu bila bangun-bangun tidur sebab apa? Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kami setelah kami dimatikan. Waktu kita tidur, Allah matikan kita. Waktu kita bangun, Allah bagi balik roh kita, kita boleh hidup. Nikmat sangat besar tuan-tuan waktu tu. Kemudian boleh buka mata. Kemudian bukan sekadar buka mata, boleh nampak pula. Boleh dengar pula ni. Salih Al-Azim Muhammad, angkat tangan, boleh angkat tangan pula ni. Angkat kaki, boleh berjalan pula tu. Tuan faham tak? Kalau tuan-tuan bangun-bangun tangan tak boleh angkat. Jangan main tuan-tuan, bangun. Tak boleh angkat. Mana angkat kaki tak boleh. Agak-agak kalau pergi berubat lah, berapa ribu kita nak kena agak. Buat pergi hospital, cek-cek pun, sarah ni, operation paling kurang 10 ribu. Tidak ni. Bangun. Allahu Akbar tuan-tuan. Macam ada seorang makcik tu, dia duduk kat depan Ustaz. Lepas tu mata dia tutup. Lepas tu dia nak buka balik, dia angkat. Lepas tu dia tutup balik. Lepas tu nak. Lepas tu Ustaz tu kata apa? Ni nak ngorat saya ke? Makcik tetap, bukan makcik nak ngorat Ustaz, tapi dengan makcik ni kan, mata makcik ni dia tak automatik, dia manual. Dia kelopak mata dia. Dia tak automatik lah, dia manual. Dia kalau nak buka dia kena angkat balik. Lepas tu lagi dia akan turun balik belan-belan. Dia rupanya dia punya saraf, dia nerf ke apa saya tak tahulah. Dia dah rosak dah. Tentu agak kalau nak repair tu berapa ribu. Ha ni. Kita ni semua automatik ni. Pejam belaka waktu Ustaz kuliah tu. Lepas tu pandai pula dia buka sendiri. Ada time dia lagi dia buka tu. Waktu habis, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa ni? Taufik wa hidayah. Wassalamualaikum. Waktu dia buka elok. Automatik ya tuan-tuan. Subhanallah. Nikmat punya banyak tu kan. Lepas tu sekejap mengadap makanan pula. Tu makanan tu satu nikmat. Lepas tu ambil letak dalam mulut pula tu satu nikmat. Faham tak sebab? Ni tuan-tuan ni, tuan-tuan ada sensory system kita ni. Subhanallah. Punyalah tuan-tuan detail Allah bagi kita. Dan kalau panas dia berasa panas, kalau sejuk dia berasa sejuk. Kalau tuan-tuan ada orang yang sampai tak boleh nak sentuh dia. Sentuh sakit. Saya pernah jumpa orang macam ni, tuan-tuan. Dia jadi sampai kat muka dia, kalau nak basuh muka ni, nak ambil air letak kat muka ni, sakit. Dia nerf, masalah saraf. Tuan-tuan silap sebab jangan main-main. Kalau dekat situ je, tuan-tuan agak-agak tuan-tuan nak calculate berapa banyak nilai Allah bagi kat kita pada pagi ni, tuan-tuan agak banyak mana. Tuan-tuan. No, lost count punya. Tak boleh nak kira. Lepas tu makan, bukan sekadar ada makanan, boleh telan pula. Ada orang bagi makanan banyak mana tak boleh telan, kena drip masuk kot ni. Nikmat lagi. Faham ni Ustaz Ahmad?
Lepas tu pakaian, dapat pakaian lagi ni. Cantik pakaian hari ni, subhanallah. Saya seronok tengok mai kuliah pagi-pagi ni, muka berseri je, bedak banyak ke. Boleh berbedak cantik lah. Saya kira tengah hari dah mula minyak tu ni, minyak ni, minyak ni kan. Jadi subhanallah, ni'mat Allah bagi kita punya banyak. Ni pakaian kita ni'mat hari ni, tudung kita ni'mat hari ni, tuan-tuan boleh sikap rambut elok sebagainya. Lepas tu boleh main masjid lagi, duduk dalam kuliah lagi, ni'mat lagi tuan-tuan. Berapa banyak pahala Allah bagi kita. InsyaAllah. Pasal apa duk cerita ni'mat banyak sangat ni? Tuan-tuan, satu je Allah sebut. Bila dapat ni'mat banyak, tahu kena buat apa? Dua benda. Syukur. Dua benda. Dua benda Allah sebut. Dalam surah, saya sebut Al-Kawthar. Surah Al-Kawthar. Surah paling pendek dalam Quran. Siapa tak apa surah ni? Mau mengarut sungguh lah. Tak apa surah ni. Nah, Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tayna kal kawthar fasal li rabbika wanhar innasya ni akahwal abtar. Ni Allah cerita kat kita dua cara nak mensyukuri nikmat. Allah sebut inna a'tayna kal kawthar, sesungguhnya telah kami berikan kepada kamu al kawthar. Al kawthar ini ada dua maksud. Tuan-tuan rujuk dalam kitab tafsir Ibnu Katsir rahimahullah ta'ala, memetik yang pertamanya hadis daripada Anas bin Malik radhiyallahu an. Nabi seorang satu hari duduk tunduk, Nabi tunduk, tunduk diam ni selalunya Nabi akan dapat wahyu. Nabi tunduk diam macam tu, kemudian Nabi angkat kepala, Nabi senyum. Nabi senyum. Para sahabat tengok Nabi senyum, para sahabat pun ceria. Tengok Nabi SAW muka ceria, para sahabat pun ceria, excited nak tunggu apa benda yang Nabi SAW nak cerita kat kami ni. Mereka pun tak sabar lah, mereka tanya, Rasulullah, pasal apa tiba-tiba Rasulullah senyum ni? Rasulullah kata apa? Telah turunkan kepada, telah turun kepada aku satu surah. Lalu Nabi SAW pun baca, inna a'tainaka al-kawthar fasalli rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Lalu para sahabat tanya, ya Rasulullah, al-kawthar itu apa? Rasulullah tanya, Rasulullah kata, al-kawthar itu satu sungai, satu telaga yang Allah akan berikan kepada aku, yang cawan-cawannya, gelas-gelasnya itu sebanyak bintang-bintang di langit. Dalam riwayat Ellen cerita, barang siapa dapat minum daripada telaga Kauthar ini, dia tak akan dahaga selama-lamanya. Lalu tuan-tuan sallallahu alaihi Muhammad, namun ada orang, kata Nabi SAW, yang mereka datang kepada telaga aku untuk minum, tapi tidak dibenarkan untuk minum. Lalu aku berkata, ini umatku, ya Allah, ini umatku. Lalu dijawab malaikat, kamu tidak tahu apa yang mereka lakukan selepas ketiadaanmu. Jadi tuan-tuan, hadis ni cerita tentang apa? Cerita tentang nanti di padang mahsyar ada satu telaga nama Al-Kawthar. Tuan-tuan, tuan-tuan kena doa semua dapat minum daripada telaga ni. Sebab kita bangun di padang mahsyar, dahaga ni teramat sangat. Dahaga ni terlampau dahaga. Sebab kita ni bangun dalam keadaan kita macam ni, tapi kita tak ada minuman, tak ada makanan. Lapar ni macam nak terbakar perut. Dahaga ni macam nak terpotong tekak. Siapa dapat minum telaga Nabi, lega. Dia takkan dahaga dah sampai bila-bila. Manisnya lebih manis daripada madu. Tuan-tuan sekalian, sallallahu alaihi Muhammad. Lalu subhanallah tuan-tuan, sallallahu alaihi Muhammad, tapi ada orang yang tak boleh minum. Dalam riwayat dalam kitab An-Nihayah fil Fitan wal Malahim, Imam Ibn Kathir juga petik satu riwayat daripada Nabi SAW. Dia dah berjalan pergi nak pi minum dah, tiba-tiba ada sekatan, sekat malaikat tahan dia. Malaikat, ada seorang malaikat pula sebelah sana, dia kata ni, arah sini, arah sini, arah sini. Nabi tanya, tu nak bawa pergi mana tu? Nak bawa pergi neraka. Tu umatku tu. Tahu umat kamu ya Rasulullah, tapi kamu tak tahu apa yang mereka buat selepas kewafatan kamu. Maksud dia apa tuan-tuan? Dia engkar perintah Nabi. Dia tak beramal dengan sunnah-sunnah Nabi. Dia memilih yang lain selain daripada Nabi untuk dia bagi hidup-hidup sebagai panduan hidup dia. Tuan-tuan tak dapat minum. Ini yang pertama disebut sebagai Al-Kawthar. Yang kedua, tafsir daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Ini orang paling hebat dalam pentafsiran Al-Quran. Ibnu Abbas
radhiyallahu anhu, Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Tuan-tuan, Ibnu Abbas sebut apa? Yang dimaksudkan dengan Al-Kautsar ini ialah kebaikan ataupun nikmat yang sangat banyak. Jadi mafhum daripada ayat tu, sesungguhnya telah kami berikan kepada kamu nikmat yang sangat banyak. Jadi kita cerita tadi ni, daripada bangun tidur ni sampai pukul 10.45 tadi, nikmat kalau kita nak list, tak terlist kita. Tak tersenarai nikmat kita dapat. Banyak tak? Banyak. Kalau setahun agak banyak mana? Goal setahun, tempoh setahun. Daripada hari tu, tahun lepas ni 29 hari, 20 apa? 29 hari bulan 8 ni. 97 ni. 297 ni. Tuan-tuan, 2997 ni 2997 tahun lepas sampai 2997 tahun ni. Agak-agak mampu dah kita senarai nikmat yang Allah bagi kita. Tak mampu tuan-tuan. Ada tak siapa dapat cucu dalam tahun lepas? Ada tak? Cuba angkat tangan. Ada? Saya angkat tangan dapat cucu. Ada orang dapat anak? Ada? Ada siapa dapat menantu? Ada? Yang pun ni pasal apa? Tanya semua takkan tak dapat apa pun. Ada siapa tambah rumah, tambah extend dapur rumah dia, tambah depan, posh. Dan ada orang siapa dapat kereta baru? Ha. Dapat suami baru ada? Dapat isteri baru? Dia pun tak berani anggur. Tuan-tuan, Allah bagi kita nikmat sangat banyak. Allah suruh buat apa? Allah suruh apa? Dua benda. Fasalli rabbika wanhar. Fasalli rabbika, dan sembahyanglah untuk Tuhan kamu, menghadap Tuhan kamu, untuk Tuhan kamu. Yang pertama Nabi Allah suruh kita sembahyang. Sembahyang. Sembahyang apa tuan-tuan? Fardu. Jaga yang fardu. Dan memadai dah yang fardu. Dengan nikmat kita dapat tu agak-agak memadai dah yang fardu. Tambahlah sunat. Tapi Allah ni tuan-tuan punya penyayang dekat kita. Kalau tuan-tuan buat sembahyang saja tuan-tuan sekalian, tanpa Allah bagi apa-apa ganjaran, patut sangatlah. Allah bagi nikmat kita banyak sangat ni, Allah suruh sembahyang je. Kalau kita sembahyang saja dan Allah tak bagi apa dah, pahala tak bagi, tak padam dosa, agak-agak patut sangat dah. Patut sangat dah. Tapi dah Allah bagi lagi pahala kuat atas. Allah ampun lagi dosa. Tuan-tuan, kalau adalah kita ni dekat Shah Alam ni, kita sampai daripada kampung mai seles pinggang, tak ada apa duit, tak ada kenderaan, tak ada apa pun, tak ada apa pun, tak ada, ada RM5 dalam poket. Tak ada seorang mai jumpa kita. Dia kata, "Ni adik buat apa ni kat masjid ni?" "Tak buat apa, baru sampai pada kampung." "Kampung kat mana?" "Kampung kat Kedah." "Adik ada rumah ke?" "Tak ada." "Sebatang kara." "Duit ada duit?" "Duit tak ada, ada RM5 dalam poket." "Mak ayah?" "Mak ayah tak ada." "Kereta tak ada?" "Botol tak ada." "Pom tak ada, apa tak ada." RM5. Lepas tu pakcik tu kata apa? "Macam ni lah adik. Pakcik ada rumah satu dekat Musalik Samad. Presin 8 tu. Buah pi lah. Seksyen 8 tu. Operasi 8 Putrajaya. Seksyen 8. Dia kata ni, rumah tu pakcik tak duduk. Ni, adik duduk, pakcik bagi turis rumah tu. Bagi turis. Ni bukan bagi sewa ni. Bagi turis. Duduk tu. Nanti pi tukar nama. Fuh. Tu kereta pun ada sebijik tu. Kereta Myvi. Myvi tu duk pergi market je. Dan ni dah ada sebijik lagi dah. Ha, habang pergi market tu. Kereta tu adik ambil lah. Bagi free. Sekarang kita pergi JPJ tukar nama. Ada account nombor account, ada nombor account. Nombor account dia ada BSN dulu. Main nombor account tu. Ni, pakcik nak transfer RM10,000 masuk dalam kah. Tu saya duduk orang ni cerita je. Cerita je. Kalau ada orang macam ni hebat kan. Tuan-tuan. Agak-agak lah kalau dia dapat sampai macam tu punya nikmat dia dapat. Tiba-tiba pakcik tu kata apa? "Adik, mai rumah sat, tolong mesti rumput sat kat rumah." Agak-agak nak tanya tak? Pakcik nak bayar berapa kat saya? Agak nak tanya tak? Taklah, pergi mesti rumput je lah. Mana ni?
dengan nikmat Allah bagi kat kita ni, agak-agak ada nilai rumah sebiji macam tu? Ada kereta sebiji macam tu? Ada duit RM10,000? Tak ada tuan-tuan. Kita dapat daripada tahun lepas sampai tahun ni, entah berapa puluh ribu dah pendapatan kita dapat. Allah bagi kat kita. Tidak ada masalah semat. Agak-agak kalau dia suruh kita semayang saja, aku tak pergi apa, semayang saja. Patut tak kita nak semayang saja? Patut dah. Tapi tak, Allah bagi pahala lagi kat atas. Ha ni, setiap sujud Allah bagi pahala. Allah ampun dosa, Allah angkat darjat. Berjalan kaki nak pergi semayang tu, Allah bagi pahala, Allah padam dosa, Allah angkat darjat. Duduk di masjid tu, Allah bagi pahala, Allah padam dosa, Allah angkat darjat. Bukan setakat tu, semayang pula Allah bagi lapang rezeki. Murah lagi rezeki dia. Allah bagi nikmat tu, Allah bagi tenang hidup, Allah macam-macam Allah bagi. Hebat Allah ni. Hebat tuan-tuan. Sebab tu jangan berkira dengan Allah dalam sembahyang. Kita ni orang mengaji tuan-tuan. Jangan jadi sama macam orang tak mengaji. Masuk waktu sembahyang. Bukan sekat nak sembahyang, tapi nak jaga sembahyang tu. Kalau tuan-tuan cerita nak sembahyang 5 waktu, tuan-tuan, orang tak mengaji pun sembahyang 5 waktu. Tak pernah mai kuliah, tak pernah pergi masjid, tapi 5 waktu dia jaga sembahyang. Sama aja kita dengan dia. Habis tu apa beza kita? Allah sebut, Nabi SAW sebut, ihfazillah yahfazka, kamu jaga Allah, jaga Allah jaga kamu. Ulama sebut apa maksud jaga Allah tu? Dia bersungguh-sungguh dalam melakukan ibadat fardu tanpa sambil lewa. Maksud orang yang jaga sembahyang bukan sekadar nak jaga 5 waktu sembahyang, dia nak sembahyang dia awal waktu, dia nak perelok wuduk dia, dia elokkan pakaian dia, dia sembahyang di masjid, dia sembahyang berjemaah. Dia duduk soh paling hadapan untuk orang lelaki-lelaki. Dia cari yang paling afdal dalam semayang dia. Tu panggil orang yang jaga semayang. Kita nak kena jadi macam tu lah tuan-tuan. Faham lah ni? Dan bukan berhenti sekat tu. Semayang sunat pun kena jaga juga. Ibu orang jaga. Semayang sunat qabliyah mak dia. Dia sunat rawatib. Semayang sunat duha. Semayang sunat witir. Boleh tak? Kan cakap kat diri kan, sudah-sudahlah aku ni main banyak sangatlah. Dulu kan main-main dulu, kita mana ada semayang-semayang sunat fardu pun kita tinggal dulu ni. Betul tak ni? Ni dah hujung-hujung usia senja-senja ni. Senja tak lagi? Ha ni. Alah, buat ibadat banyak-banyak sikit. Nah, tersedut fikirlah macam-macam benda-benda yang lain, tersedut fikir sangatlah. Tersedut fikirlah kalah 1-0 ke apa, tersedut fikir. Itu tak puas hati lagi duduk tulis Facebook apa, tak puas hati lagi apa, main-main hebat dah apa semua, salah tak salah cerita lah umur-umur kita ni, tak salah semang lah bapak yang macam tu lagi. Ni tuan-tuan, saya takut apa, saya takut satu benda je tuan-tuan. Ada dua benda yang tuan-tuan kena fikir. Yang pertama tuan-tuan, disebut sebagai keberkatan yang ni Allah bagi tuan-tuan. Berkat ni Allah bagi. Berkat apa? Berkat waktu kat kita. Kalau Allah sayang kat orang tu, Allah akan bagi berkat waktu ni. Berkat waktu ni macam mana? Dia sempat saja nak buat amalan dia. Ada je. Ni kita boleh main hari ni. Allah limpah berkat waktu kat kita ni tuan-tuan. Ada orang tak sempat hari ni. Cadang nak main dah semalam ni. Duk plan nak pergi dah. Tiba-tiba hari ni, ada saja benda yang main. Ada saja. Tak sempat pergi. Faham tak ni? Ada orang tu dah sempat sunat duha. Kita yang duduk kat sini ni yang duduk kat depan ni, sekejap lagi habis kuliah ni, ada orang lagi sembahyang duha. Ada orang tak sempat nak kena rushing balik. Lepas duha dia macam tu aja. Faham tak ni? Pasal apa? Dia disibukkan. Ada orang hari ni sempat baca Quran. Faham tak ni? Ada orang langsung tak sempat baca Quran. Tadi saya naik flight dengan saya naik flight di Mayadi. Tanda silap saya. Sejam lebih, sejam atas flight lebih kurang lah. Sejam awal kena tunggu ni nak masuk flight. Lepas tu berapa minit lagi tu daripada madrasah nak mai ke situ. Tuan-tuan lah hati saya kata apa? Waktu ni ada orang sempat baca Quran. Ada orang tak sempat baca Quran. Padahal tempoh sama je. Dia bukan boleh buat apa kat dalam tu. Duduk dalam flight kan boleh buat apa sangat. Tuan-tuan ni Azimat. Boleh nak buat kerja? Dia nak buat kerja. Boleh nak makan? Dia pun tak pergi makan. Nak kena beli. Tu tak makan. Habis buat apa? Tak buat apa. Lepas tu buat apa? Tidak. Boleh tak agak nak ambil 10 minit baca Quran? Boleh. Tapi baca tak? Tak. Maksudnya tuan-tuan, tuan-tuan faham tak maksud saya?
Ada orang yang Allah limpahkan waktu tu untuk dia, untuk dia buat kebaikan. Ada orang tak, dia tak dapat, dia tak dapat. Tu kita, hang baca Quran kan ni? Baca. Berapa banyak orang Quran baca? Satu juzuk baca. Oh, Masya Allah. Hang baca Quran ni? Tak, aku tak baca. Maksudnya apa? Maksudnya tak sempat. Maksudnya macam masa tu cepat sangat pergi kita. Macam pek sangat masa kita tu. Kita takut satu benda aja. Tahu? Takut Allah cabut keberkatan dalam hidup kita. Kita tak sempat langsung nak buat ibadat apa-apa. Itu penting berkat ni. Yang kedua, tuan-tuan tahu apa dia? Allah sibukkan kita dengan benda yang tak ada manfaat. Lagi tua lagi sibuk, lagi tua lagi sibuk, lagi tua lagi sibuk. Kita duk ingat lepas pencen tak sibuk. Lupa lepas pencen lagi sibuk. Sibuk apa tak tahu. Kita buat apa lah ni? Tak buat apa. Betul pasal apa masjid tapi sibuk. Lah. Tadi kita tak buat apa. Ada kuliah apa semua. Pi dah. Kuliah K-pop kan? Ha, kan nama kuliah K-pop, kuliah pengajian orang pencen kan? Ha. Memang khas untuk orang pencen pun. Tapi tak? Tak. Waktu dia sebelum pencen, waktu dia rasa macam, eh lepas pencen ni aku nak pergi masjid lah, aku nak pergi buat tu lah, aku nak pergi mengaji lah. Orang kata, pergi mengaji tak? Tak sempat ni, duduk kerja, sibuk. Balik kerja dah pukul apa, dah letih, penat apa semua, dah umur-umur macam ni apa, balik dah tak larat, dah penat lah. Lepas tu, lepas pencen nak pergi? Tak, lepas pencen dia nak pergi kan? Ada je benda, ada je benda. Tuan-tuan, berkata, Salih Al-Samad Qadhi Iyab, tanda seseorang itu, tanda alamat disebut, alamat Allah berpaling daripada seseorang. Alamat ni maksud tanda lah. Tanda Allah berpaling daripada seseorang maksud Allah dah tak erah, Allah dah tak eran kat dia, Allah dah tak kisah kat dia, ialah dia akan disibukkan dengan benda yang tak dimanfaat untuk dia. Dia akan disibukkan dengan perkara yang tak jadi manfaat untuk akhirat dia. Sibuk apa ni? Sibuk benda yang tak jadi manfaat. Sebab tu tuan-tuan cuma muhasabah diri sendiri. Bukan nak tengok orang kita ni. Kita bila kita mengaji, kita bukan nak tengok orang. Sebab tu ulama larang mengaji untuk berdebat dengan orang. Sebab mengaji kita sebenarnya untuk diri kita. Cuba tengok kita ni macam mana. Sibuk tak? Sibuk apa? Apa benda yang kita sibuk? Benda sibuk kita tu manfaat akhirat tak? Yang menyebabkan kita tertinggal duha. Okey, apa yang kita buat sampai menyebabkan tinggal duha tu? Benda tu manfaat akhirat tak? Apa yang menyebabkan kita terlepas daripada baca Quran hari ni? Tak sempat baca Quran. Apa yang kita buat? Benda yang kita buat yang menyebabkan kita tinggal Quran tu, benda tu manfaat tak? Kalau tak manfaat, takut Allah duk paling benda. Di hujung usia kita. Oh, teruk tuan. Faham tak? Di hujung usia kita Allah tak mau kat kita. Di hujung usia kita Allah sibuk dengan kita dengan benda tak manfaat. Min husnil islam mar'i tarkuhu ma la ya'ni, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di antara tanda eloknya Islam seorang itu ialah salat alaihi Muhammad. Allah salat alaihi Muhammad. Di antara tanda eloknya Islam seorang itu dia meninggalkan perkara yang tak dimanfaat untuk dia. So lah ni dalam usia kita yang macam ni, tak apa kita kena buat. Kita kena tengok apa yang nak kita buat. Kita kena start nilai dah. Apa yang nak kita buat? Tuan-tuan nak buat satu benda, aku ni manfaat tak manfaat? Tak manfaat tinggal ya? Tak ya? Faham tak ni? Sekarang ni tuan-tuan, Facebook ni, Facebook kan? Bukan orang muda je, orang tua pun Facebook sakan lah ni. Kita tengok dia punya post, kita ingat orang muda. Tengok gambar dia, Allah. Faham tak ni? Saya takut benda tu yang duk menyibukkan kita. Kalau rasa benda tu menyibuk, tuan-tuan, deactivate pun tak apa lah. Sungguh. Kalau tuan-tuan rasa Facebook tuan-tuan tak dimanfaat, tuan-tuan akan duduk sibuk setiap hari, duduk scroll Facebook. Tak payah, tak ada pun tak apa lah. Deactivate pun tak rugi lah. Tak rugi lah. Tuan-tuan, Ustaz. Ada kawan-kawan saya, handphone pun tak ada. Ni, handphone ada, tapi ni, tiga-tiga sekupang dia makan. Tak tiga rumah yang beli anjing pun mati tu. Oh, Nokia tu kan. Ha, Nokia. Ni. Anjing wuh pam balik nanti balik sama. Tentu sekalian saya mat. Ha, tahu pasal apa? Tak mau sibuk. Tuan-tuan Ustaz Syiman. Faham tak ni? Takut Allah mula menyibukkan kita dengan benda yang tak jadi manfaat untuk kita. Tuan-tuan Ustaz Syiman. Maka nak buat apa ni? Kena start timbang benda apa kita nak buat.
Dalam hari, dalam sehari, kena start susun jadual dah. Susun jadual apa nak buat. Benda manfaat, manfaat buat. Tak manfaat, terserah, tak payah. Dah tinggal lah. Faham ni? Ni kita ni tuan-tuan sekalian ni. Ada lagi anak-anak cucu duk ajak tengok wayang ni. Ni ada. Ha, banyak angkat tangan. Ha ni, balik-balik aja. Jontok ni. Dia bubuh dekat Facebook dia. Orang tak tahu. Hari ni layan cucu tengok end game. Buat apa tuan-tuan? Sagi end game dalam panggung tu lagi baru tahu. Tak payahlah, tu bukan masa kita dah tuan-tuan. Cukuplah 2 jam tuan-tuan duduk kat dalam tu buat apa? Faham tak ni? Kena mati dalam panggung wayang tu sagi. Ni ni, masuk surah khabar. Seorang AJK masjid pun. Meninggal dunia dalam panggung wayang. Ah tuan-tuan. Tak haru. Esok masuk surah khabar tu. Tuan-tuan sekalian. Agak-agak orang baca surah khabar tu orang kata apa? Amboi solehnya pak cik ni mati, ya Allah. Betulnya mati dalam panggung wayang. Mesti syurga jannatul naim. Ada orang kata gitu. Tak ada lah orang kata tak ada empat leng kau pak cik ni nak mati. Tuan-tuan. Dah dah cukup-cukup lah. Tak sedut fikir lah. Bab bola ke bab ni lah bab. Tak salah. Tumpu-tumpu untuk kita maksimumkan ibadah kita di akhirat ya. Ha dah saya sebut. Tuan-tuan. Baik. Tu yang pertama Allah sebut. Fasalli li rabbika. Yang kedua. Wanhar. Wanhar ni maksud apa? Korban. Ha, buat korban. Allah suruh dapat nikmat banyak-banyak setahun buat korban. Sekali ya. Sekali ya. Tu kita duk list tadi punya senarai banyak korban. Satu bahagian korban sini apa lah ni? 700 kan? Tiap-tiap tahun naik, tiap-tiap tahun naik. Tahun lepas baru 600 lebih. Tahun ni dah 700. Tahun depan 800. Macam tu lah lebih kurang. Tuan-tuan saya semat. 700 je. Allah minta kat kita. Setahun. Kita list senarai segala nikmat kita dapat. Tuan-tuan totalkan dan cuba tuan-tuan dapatkan satu figure. Berapa nilai nikmat yang Allah bagi daripada tahun lepas sampai tahun ni? Agak-agak ada dah 700 tu. Tak boleh kira lah, ya Allah. Punya banyak. Betul kan? Berkira kita satu bahagian korban. Kira. Banyak Ustaz, 700 tahun ni banyak Ustaz. Saya tak banyak. Walhal Allah bagi kat dia sangat banyak. Kalau tuan-tuan rasa 700 tu banyak, tuan-tuan bahagi, tuan-tuan ambil satu hari. Sehari berapa ringgit? RM2 kan tuan. Sehari RM2 lah. Apa faham tak ni? Ibu saya pun tiba-tiba semua macam tengok saya macam nak makan eh. RM2 ya. Tuan-tuan, modal sayur kita sehari ya. RM2 tu tak tak nampak, tak pandang RM2 ni. Tuan-tuan. Ha, RM2 ya. Nak jawab apa nikmat punya banyak Allah bagi, tiba-tiba korban tak buat. Nak jawab apa dengan Allah ni? Beli kereta, buat aksesori. Cukup Jepun tak pandai buat dia dah. Ha ni, beli kereta baru. Jepun tak pandai buat. Tukar sport rim, tukar apa belanja. Tak pernah berkira. Tengok tak? Beli rumah. Tambah. Bukan beli rumah. Rumah duk ada tu. Tambah lagi. Padahal keluarga dia makin mengecik. Bukan makin besar. Tengok tak ni? Dulu ada 6-7 orang lah rumah. Habis semua pekat pergi mengaji. Semua keluar dah habis mengaji. Semua dah pekat berkahwin. Semua pekat pindah. Keluar lain tinggal 2. Kini kami muda kembali. Tinggal 2 orang. Tinggal 2 orang tambah dapur ke? Extend dapur pun semua tuan-tuan sekalian. Kalau boleh nak buat 3 tingkat naik ke atas. Tuan-tuan belanja RM10,700 kira nak buat. Sebab tu punya marah Allah tuan-tuan. Tahu tak Nabi SAW marah? Waktu satu hari nak pergi semayang, nak pergi semayang raya. Nabi SAW kata apa? Jangan dekati tempat solat kami. Orang yang Allah bagi kemampuan tapi tak buat korban, jangan mai dekat tempat semayang kami. Nabi SAW marah. Tuan-tuan, faham tak ni? Saya selalu kata orang yang serokok lagi lah tuan-tuan, ya Allah.
Sini tak ada masuk akal eh. Ha, tu mana kata tu. Sini lagi lah memang tak ada masuk akal. Siapa masuk akal tak buat korban, jawab kepada Allah. Buat macam mana? Nak bagi alasan tak ada duit. Okok boleh beli? Dia kena. Sekotak okok, apa panggil sekotak okok? Memang hampa tak tahu set upnya. Dia buat sokok. Sekotak berbelah ringgit tuan. Saya tu senang kena buat survey kau. Nak jawab kita tak reti. Ha, nak. Saya punya ilmu tentang okok ni berhenti kat 10 ringgit itu lah. Lepas tu saya tak tahu nak. Tuan-tuan saya amat. Kalau 10 ringgit dia boleh beli sehari. Tuan-tuan, sebulan setahun dah berapa? 3,600. 700 tak ada duit nak buat korban. Oh, tuan-tuan. Jawab daripada Allah. Kita ni muslimat tahan kira sikit tau. Sebab kalau suami kita buat satu bahagian dia buat, maka terangkat dah sunat kifayah untuk satu keluarga. Apa lah? Paling tidak satu keluarga buat satu tumpuk korban, satu bahagian korban. Ni kita ni duduk kat depan saya ni, sepatutnya semua ada bahagian korbannya. Sama ada dia buat sendiri ataupun suami dia buat ataupun ketua keluarga dia buat. Ha ni, siapa tak buat lagi, siapa yang rasa macam tahu ni tak buat tapi dia ada simpanan, dia ada duit dah. Tuan-tuan pi telefon mana-mana tempat siap-siap. Pi buat korban. Jangan, cukup-cukup lah. Kita dulu main-main, kita tak tahu tentang benda-benda macam ni, kita tak kisah pun, melalui macam tu je. Allah suruh kita buat korban. Tuan-tuan, tahu pasal apa? Syukur nikmat Allah bagi kita. Kita nak bagi kat siapa? Ingat, bahagian korban ada satu bahagian wajib. Satu tumpuk korban tu, dia bagi pada tiga lah. Tiga bahagian. Yang pertama, bahagian yang wajib untuk fakir miskin. Yang ni kena ada. Kadang-kadang kita terlepas yang ni, duk sibuk nak buat kenuri kita lah, nak ambil buat balik lah. Peti es tu sampai penuh tuan-tuan, tahun lepas punya pun duk ada lagi. Ni beku kat atas dia, sibuk nak ambil. Yang wajib ialah untuk noh, untuk fakir miskin. Yang kedua, hadiah. Hadiah tu siapa? Tu yang nak bagi kat tukang lapah lah, yang nak bagi kat tu. Nah, tukang sembelih dia tak boleh ambil upah. Dia tak boleh ambil upah daging, tak boleh. Dia tak boleh ambil upah ni. Saya sembelih ni, satu bahagian daging ni saya ambil kat saya nah sebagai upah, tak boleh. Haram hukum dia. Ni tuan yang sembelih yang buat korban tu, dia kena bagi upah duit dia. Demikian dilakukan oleh Sayyidina Ali radhiyallahu an waktu dia upah orang untuk sembelih lagi. Faham tak ni Azman? Yang tu kita bagi tukang potong daging, tukang apa semua. Yang kadang-kadang kita buat kenuri yang tu lah. Bagian tu lah. Kemudian yang ketiga, bahagian tuan yang buat korban. Ambil sikit untuk berkat. Ambil. Nabi SAW pun ambil. Ambil sikit aja untuk kita. Sebab selebihnya kita nak bagi ke orang fakir miskin tu yang paling penting. Kita buat korban tu tujuan untuk mereka atau untuk kita? Ambil sikit bahagian-bahagian kita. Nabi SAW biasa ambil dalam bahagian-bahagian yang orang tak apa nak. Orang tak apa mau. Bahagian hati, bahagian mana benda-benda macam tu. Yang bahagian-bahagian sikit-sikit. Yang banyaknya bagi kat orang miskin. Dia kata, Ustaz, nak cari orang miskin susah Ustaz. Berlambak orang miskin lah tuan-tuan. Punya banyak orang miskin. Lagi maju tempat tu, lagi ramai orang miskin. Tapi dia ada rumah Ustaz, memang dia ada rumah. Pendapatannya masih duduk di level orang miskin. Dia bagi ke dia? Kena cari sikit lah ni, maksudnya karyah kena usaha sikit lah pergi cari. Tuan-tuan boleh bayang tak kalau satu kampung kita, kita buat korban, dia seorang je miskin lah tu. Semua orang buat korban bagi ke dia. Kaya raya dia dengan daging. Oh, banyak daging dia dapat tuan-tuan. Esok tak dia buat apa? Dia buka meja, pacak payung, meniaga daging. Niaga daging dia. Kita punya marah lah pergi ambil gambar bubur kat Facebook. Ni lah orang tak reti bersyukur. Kita bagi daging kat dia, dia pergi jual pula daging dia. Ikut suka dia lah nak jual daging dia tuan-tuan. Dia nak jual daging ke, dia nak mandi daging ke, nak makan daging pada darah tinggi ke. Ikut suka dia lah, tu daging dia. Setahun sekali dia nak dapat nikmat tu. Kita punya makan dagingnya banyak lah tuan-tuan. Faham tak ni? Bagi kat dia, bagi dia rasa seronok pada hari tersebut tuan-tuan, tu waktu kita nak meraihkan dia. Allah suruh kat kita. Kita ingat nah, punya nikmat banyak Allah bagi. Buat apa? Korban setahun sekali ya. Ni boleh tak saya cadang macam ni tuan-tuan, balik rumah pergi ambil tupperware kuih zamperik raya tu. Tupperware kuih zamperik raya tu tuan-tuan tebuk atas dia, buat tabung.
Lepas tu balut elok-elok. Balut ni kena kemas-kemas sikit. Laki kita kali harap kan. Lagi duduk konah pada konah. Balut elok-elok. Tulis tu tabung korban untuk tahun depan tu. Faham tak? Sehari masuk RM2, masuk RM2. Ada lebih sikit masuk RM10, tu masuk RM2, masuk. Balik market duit lebih sikit masuk, lebih masuk target tu tahun depan. Kok rasa nanti nak buat keluar 700 tu banyak sangat, masuk sikit-sikit tu. Cukup tahun depan buat keluar tuan-tuan sekalian, kalau lebih buat dua bahagian. Tak lebih tak cukup buat untuk buat satu bahagian cukup. Tuan-tuan, kalau suami kita buat pun tak apa, kita nak buat ni bahagian kita sendiri kali ni. Tak sendiri. Suami kita buat tak apa, dia buat. Kita nak buat bahagian kita sendiri. Boleh tak agak-agak? Ha, tahun depan kita buat lah. InsyaAllah. Tahun ni buat kan? Buat kan? Ha, alhamdulillah. Baik tuan-tuan sekalian, Ustaz Syamat tu. Ha, ni'mat. Jadi subhanallah, jadi dalam hidup kita ni, pahala punya banyak Allah nak bagi. Pakai kasut pun dapat pahala. Masuk kaki kanan dapat pahala. Lagi nak buka pula, cabut kaki kiri dapat pahala. Tuan-tuan, tambah-tambah muslimat, pahala banyak oh. Dia pakai banyak lapis kain. Kita pakai dua lapis ya, dah untuk alam tak kan? Orang lelaki-lelaki ni oh, sensor sikit tu. Orang perempuan oh, banyak lapis tuan-tuan. Subhanallah. Pahala punya banyak oh. Jangan main-main. Ha, nak pakai baju masuk tangan kanan. Tidak ni. Nak pakai kain tuan-tuan sekalian, masuk kaki kanan dulu. Nak tanggai baju, buka tangan kiri. Lepas tu baca doa lagi. Nak pakai baju ada doa dia. Buka baju baca ada doa dia. Nak pakai tujuh lapis, tujuh. Tujuh pahala. Dia pun dua, dua lapis ya. Dua pahala je. Orang perempuan subhanallah, nak pakai yang dalam, pakai kanan dulu. Sekali nak lepas, lepas kiri dulu. Nak pakai baju luar, pakai kanan dulu. Lepas tu sekali lepas kiri dulu. Tudung macam tudung. Tudung macam nak buka kanan dulu. Ayahlah tak buka kiri, pakai macam tu sudahlah. Mana ni? Stokin sekali pun sopa. Kanan nak lepas kiri. Nak pakai ni, sarung lengan. Kanan dulu, sekali lepas kiri dulu. Subhanallah. Sekali pakai stokin, sekali pakai kasut kanan, sekali lepas kiri. Pahala punya banyak setiap hari. Benda adat yang kita buat boleh jadi ibadat. Oh, subhanallah tuan-tuan, masya-Allah. Tu penting mengaji. Kadang-kadang kita bukan perasan benda-benda yang macam ni. Tidak nak, tak perasan pun. Ni baru perasan. Si baik mai hari ni. Dan ni. Subhanallah. Muka surat 63, tanggal sebelah kiri. Rasulullah SAW memerintahkan kita agar memulakan daripada sebelah kanan ketika memakai capal. Namun, tatkala menanggalkannya, hendaklah bermula daripada sebelah kiri. Yang ini menanggalkan capal sebelah kiri dahulu, kemudian barulah sebelah kanan. Nah, itu reverse daripada yang awal tadilah. Yang berikutnya, An-Qatadah. Qal, Qutu li Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Kaifa kana na'lu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kana lahuma qibalani. Rawahu al-Bukhari. Ni bentuk capal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diriwayatkan daripada Qatadah, beliau menceritakan, aku bertanya kepada Anas bin Malik radhiyallahu an. Siapa Anas bin Malik ni? Anas bin Malik ni tuan-tuan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, anak kepada Ummu Sulaim, yang dihadiahkan kepada Nabi SAW waktu usianya 9-10 tahun macam tu. Punya banyak hadis yang kita dapat daripada Anas bin Malik sebab dia duduk dengan Nabi SAW. Panjang ha? Dan usia dia tuan-tuan didoakan oleh Nabi SAW untuk panjang umur dia dan ramai anak dia. Dia sahabat yang paling akhir yang wafat, sahabat paling last. Dan anak cucunya mencecah 120 orang. Anak cucu dia punya ramai. Dan Nabi SAW doa, ya Allah engkau panjangkanlah usia dia dan engkau ramaikanlah ahli keluarga dia. Dan beri kekayaan kepada dia. Dia punya, Sayyidina Muhammad, buah pokok anggur dia berbuah sepanjang musim. Sepanjang tu. Allah berkat doa Nabi SAW. Tuan-tuan tengok. Ini nak ambil pengajaran daripada Anas bin Malik. Kita ni tuan-tuan, tuan-tuan kenal seorang. Tuan-tuan habaq kat dia satu ilmu.
kita mengaji tak sah kan? Pasal buka buka kasut kaki kanan, tangga kaki kiri. Kita pun balik beritahu kat anak kita. Anak kita nak pakai kasut, Ustaz, pakai tangan pakai kaki kanan, tangga kaki kiri. Kita mak mengaji mana? Tadi mak mengaji kat masjid tadi ni. Dia pun sepanjang daripada dia belajar tu sampai dia tua, dia duk beramal dengan amalan tu. Pahala tu akan sampai kat kita walaupun dah berapa lama kita mati dalam kubur. Faham tak ni? Kemudian anak kita pula dia cikgu sekolah. Dia mengajak kat anak-anak murid dia. Nanti pakai kasut kaki kanan, tangga kaki kiri. Anak murid dia semua beramal kat situ, 40 orang. 40 orang tu beramal, pahala sampai kat dia dan pahala tu juga sampai kat kita, sikit pun tak kurang. Anak-anak murid dia pula tu pergi jadi cikgu pula lepas tu. Tuan-tuan sekalian, menyambung bersambung sampai hari kiamat. Tuan-tuan boleh bayang tak? Satu simple punya amalan tapi pahala mengalir pada kita sampai hari kiamat. Itu Nabi SAW sebut tentang idza mat ibni Adam, bila matinya anak Adam, in qatta amalihi illa min salah. Bila mati je anak Adam, terputus semua amalan-amalan dia kecuali tiga benda. Yang pertama, sadaqatun jariyah, sedekah-sedekah jariyah, ada wakaf. Yang kedua, al-ilmu yan tafa'u bih, ilmu yang bermanfaat. Ini ya. Ngalir sampai kiamat. Tuan-tuan rasa tuan-tuan boleh buat tak benda-benda macam ni? Boleh. Bukan tunggu jadi ustazah. Orang panggil kita ustazah lah ni duk mengaji tuan-tuan, mai pakai tudung labu sikit. Kalau post sikit tazkirah kat dalam grup WhatsApp tu, sekali ada orang kata, ah, ustazah dah main lah. Tuan-tuan, bukan nak tunggu jadi ustazah. Nabi kata apa? Balighu anni walau ayah, sampai pada aku walaupun satu ayat. Tuan-tuan mengaji apa? Cerita kat orang. Ha ni, nak syarah lebih-lebih tak reti lah. Orang tanya, cuba syarah sikit. Tak tahulah, tapi dekat tu saya reti lah. Faham tak ni, Ahmad? Ha. Yang ketiga, au walin salihan yadu'ulah, atau anak-anak soleh yang mendoakan dia. Ni tiga yang takkan terputus. Yang ni lah yang kita nak bincang tentang ilmu yang manfaat ni. Tuan-tuan, kalau satu ilmu tu kita boleh tumpang pahala dia sampai hari kiamat, tuan-tuan boleh bayang tak Anas bin Malik ni pahala dia banyak mana? Agak-agak pahala dia banyak mana? Non-stop tuan-tuan, non-stop tu daripada zaman Nabi SAW dulu, dia duduk sampai dekat para sahabat sampai dekat tabi'in sampai dekat tabi'in sampai dekat salafus soleh. Sampai hari ni kita dah baca ni. Anas bin Malik ni pahala tak berhenti-berhenti kat dia. Hebat tak? Kita boleh tak dapat yang tu? InsyaAllah boleh tuan. Sebab tu jangan kedekut ilmu. Jangan ilmu sampai kat kita seorang. Sampai kat seorang kita berhenti. Tak mau dah. Tak mau cerita kat orang lah. Tentang sekalian saya cakap. Faham lah. Baik. Tahu tak ulama sebut apa kelebihan Anas bin Malik? Yang pertama, ada empat kelebihan Anas bin Malik. Yang pertama, usia dia muda. Orang muda ni dia mengaji ilmu dia macam pahat di batu. Sebab tu kalau nak ajak anak-anak, bagi dia menghafaz, bagi dia hafal Quran, bagi dia apa, waktu usia muda-muda, kita ni macam muncrah air kedung geladi. Apa-apa bukan main lah tuan-tuan sekalian, subhanallah. Hari ni hafal satu ayat, esok asal ayat kedua, lusa ayat ketiga, masuk hari keempat, ayat keempat, ayat satu lupa pula dah. Macam tu lah, ulang-ulang baca lah. Allah. Tapi ada tuan-tuan tahu tak, baru ni, seorang makcik umur dia 90 tahun, dia mengkhatam 30 juzuk Quran pada usia dia 90 tahun. Ada seorang pakcik tuan-tuan, bila dia pencin saja masuk sekolah tahfiz. Macam ni, dia pencin saja masuk sekolah tahfiz, hafal Quran 3 tahun, khatam 30 juzuk. Cerita dia nak 1000 daya. Tak nak, apakan daya. Ha. Yang pertama, dia panggil usia muda. Yang kedua, apa kelebihan Anas bin Malik? Dia mahir menulis. Waktu tu ramai sahabat yang tak boleh menulis. Ramai sahabat tak pandai menulis. Anas bin Malik dia pandai menulis. Abu Hurairah tak pandai menulis. Sayyidina Abu Hurairah, dia sahabat yang paling banyak meriwayatkan hadis.
paling banyak daripada ranking sahabat yang dia paling banyak sekali. Itu pun dia kata kelebihan Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu. Abdullah bin Umar orang nombor 2 paling banyak meriwayatkan hadis. Anas bin Malik top 10 dalam 10 sahabat yang paling banyak meriwayatkan hadis. Abu Hurairah kata apa? Beza aku dengan Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, dia pandai menulis sedangkan aku tidak. Dalam keadaan dia tak pandai menulis pun dia meriwayatkan paling banyak hadis. Tahu pasal apa? Sebab Nabi doakan kekuatan ingatannya. Ha, dia pernah dijemput oleh seorang khalifah saja nak test dia punya ingatan dia. Dia kata, Abu Hurairah, kamu ceritakan berapa daripada hadis Nabi SAW. Dia pun cerita hadis Nabi SAW pada di belakang tabir ni ada seorang pencatat khalifah duduk kat belakang. Dia catat semua, detail sedetail-detailnya. Kemudian tahun depan dia panggil Abu Hurairah. Abu Hurairah, kamu cerita balik apa yang kamu cerita tahun lepas. Dia cerita balik, satu pun tak itu. Satu pun tak lupa. Ha. Kita pun tata Abu Hurairah kat kita ni. Kita ni sungguh. Tuan-tuan, langsung tak tulis tu. Kita nak kaji ni langsung tak tulis. Oh, jangan main. Faham ni? Balik lagi cuba tanya, cuba cerita. Apa ustaz cerita tadi? Lupa habis dah. Satu pun tak ingat dah. Tuan-tuan sekalian, subhanallah, sebab lagi hebat pada Abu Hurairah. Tuan-tuan, dia mahir menulis. Itu kelebihan. Sebab tu, saya cakap tuan-tuan, kalau tuan-tuan ada anak-anak yang jenis, anak-anak cucu yang dia, ada budak-budak Allah bagi macam tu tuan-tuan. Tuan-tuan kena ingat, saya buka tahfiz, saya tahulah. Ada budak-budak yang dia memang Allah takdirkan dia tak kuat menghafaz. Dia tak pandai menghafaz. Dia tak boleh mengapai. Memang dia macam tu. Tapi dia faham. Dia budak-budak ni kan dia ada art dengan matematik. Kan? Ada budak-budak art, ada budak matematik. Ha. Tuan-tuan, budak-budak art ni, lukisan ni, dia kurang mengapai. Dia tak apa pandai menghafal, dia tak kuat menghafaz. Dia banyak pakai logik. Dia kalau kita suruh dia syarah satu-satu ilmu, dia boleh syarah. Syarah, tapi nak suruh dia hafal dia tak lekat. Ha. Ada yang jenis matematik ni, dia kuat menghafaz. Dia hebat hafazan dia. Dia sebab dia kena hafal formula lah apa bla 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 kan. Terus silap saya. Jadi saya cakap tuan, yang ni kuat menghafaz. Kalau kita suruh budak-budak yang ni, yang dia tak boleh mengapai dengan paksa dia. Paksa tak boleh. Sebab sekali dia akan protes, dia akan memberontak sebab dia tak boleh. Lepas tu yang jadi macam-macam tu, dia buat panggil macam dia nak keluar tahfiz, dia tak mau duduk apa semua sebagainya. Tapi kalau tuan-tuan ada budak-budak yang jenius, yang Allah bagi kita anak kita ni kelebihan, akal yang sangat hebat, tajam, boleh menghafaz kuat, cerdik, tuan-tuan, cuba asuh dia bagi jadi ulama. Kita kalau ada budak-budak macam ni, kita berhantar pergi mana? Oh, nak pergi hantar dekat ni, so, MRSM nak hantar pergi. Kan? Ha. Yang hantar kat sekolah agama apa dia? Ya, jenis memang tak boleh buat apa lah ni. Macam mana nak lahirkan Imam Syafi'i, nak lahirkan ulama-ulama hebat yang kita hantar ni semua yang dia pergi kat ustaz, dia kata apa? Ustaz, ni anak saya tak boleh buat apa dah ustaz. Ustaz, tolong buat apa kat anak saya. Kita kata hampun tak boleh buat apa, nak suruh aku buat apa. Ha, ni sehari kita rotan masuk surah abang. Allah, faham tak ni? Imam Syafi'i menghafaz Quran waktu usia dia 7 tahun, 30 juzuk khatam khalas. Lahirlah dia macam tu, otaknya cergas, hafazannya kuat, oh, jadi ulama yang hebat. Faham tak? Kalau orang lain tak fikir macam kita, cuba kita fikir macam ni. Tuan-tuan tak mahu kan nak jadi anak-anak kita macam tu, macam Anas bin Malik tu. Mana ni? Jadi mana tahu satu hari jadi ulama mujtahid yang hebat. Pasal kita tahu geniusnya, akalnya, hebatnya akal dia, kita hantar ni, ustaz, tolong asuh anak saya 3 tahun hafal Quran. Dekat madrasah saya setahun 6 bulan khatam 30 juzuk. Budak cerdik. Tahun orang saya bagi 3 tahun untuk khatam Quran, untuk khatam 30 juzuk, tahun keempat buat syahadah. Dak, dia tahun kedua buat syahadah dah. Umur 14 tahun. Saya cakap tuan. Jadi subhanallah, saya cakap tuan, aduh, bagi dia jadi macam tu, nak jadi Anas bin Malik. Yang ketiga, kelebihan Anas bin Malik radhiyallahu an. Tahu apa dia? Redha seorang ibu. Oh, ini penting, redha seorang ibu. Dia ambil anak dia Ummu Sulaim ni, pergi hantar ke Rasulullah. Rasulullah, orang lain bagi hadiah macam-macam, saya bagi anak saya. Khidmatlah dengan Rasulullah. Rasulullah ambil lah.
Rasulullah jaga, dia duduk berdamping dengan Nabi SAW. Apa ilmu dia tak ambil Nabi SAW? Ambil semua pada Nabi sebab dia duduk dengan Nabi. Sebab tu, kalau nak anak-anak kita jadi hebat, bagi dia duduk dengan ulama. Bukan cerita anak kita, kita pun sopan. Kalau kita duduk dengan tutup guru, jadi apa? Jadi baik kita ni. Man jalasa ma'al ulama zadahullah al-ilm. Siapa yang duduk dengan alim ulama, maka Allah akan menambah baginya ilmu. Dan Allah akan menghalang dia daripada melakukan kemaksiatan. Dia tak teringin nak buat maksiat bila duduk dengan alim ulama ni. Redha seorang ibu. Faham macam mana? Pihantak Nabi SAW, pihantak kat Nabi SAW, aku redha. Kadang-kadang kita hantar anak-anak kita untuk pi tahfiz, pi sekolah agama, kita tak redha kat dia, dia pun tak redha kat kita. Jangan harap nak jadi. Tak apa siapa, dia buat perangai kat satu sekolah, dia buat perangai kat rumah, kita ambil dia, kita kata kat dia apa? Hang kalau hang buat perangai ni, aku hantar kat pondok. Tengok ni. Ha. Kita takutkan dia dengan pondok. Kalau hang buat perangai kat ni, aku pi hantar, pi tau angkat pondok tu, buah hang dah kai. Anak kita pun tak buat sebab, takut hantar pergi pondok. Sekali dia buat lagi panggil tu, kita pun berhenti sekolah semua, pi hantar kat pondok, pi longgok dia kat pondok. Panggil ustaz, ustaz ni anak saya. Pening kepala saya ustaz. Dia buat panggil macam-macam. Ustaz ambil ustaz dia, duduk kat sini. Ustaz ni pun takkan nak kata tak mau kan. Ambil lah. Dia pi letak anak dia kat situ, dia redha tak tu? Dia tak redha tu. Tu bukan redha tu. Agak-agak nak jadi tak anak dengan mak tak redha ni? Tak jadi tuan-tuan, tak payah suruh, memang tak jadi. Mak tak redha. Tapi mak hantar situ. Agak-agak anak tu pun redha tak? Tak, dia pun tak redha. Mak tak redha, anak tak redha. Agak-agak nak jadi alim ulama dah budak tu. Tak tuan-tuan, jadi ulaklah semak. Buat pening kepala ustaz tu. Panggil macam-macam, sehari dia menyelinap kau tu, sehari minat kau ni, sehari dia pecah tu, sehari dia pecah ni. Sebab apa dia buat panggil tu? Sebab dia nak keluar, dia tak mau duduk situ. Ha ni, dia buat betul, dia buat panggil dia, dia protes dulu, protes ni. Akhirnya apa? Susah semua. Tuan-tuan, redha seorang ibu ni sangat penting. Tuan-tuan nak anak tuan-tuan jadi apa pun, cucu tuan-tuan jadi apa pun, tuan-tuan sebut dekat muka dia, sebut dekat dia. Ni mak redha. Redha tu sebut pada hati tu. Nak suruh dia jadi apa pun, nak dia jadi doktor ke, nak dia jadi lawyer ke, nak dia jadi apa ke, tuan-tuan didik dia, tuan-tuan sebut satu benda setiap kali waktu dia nak mengaji tu, tuan-tuan kata apa? Mak redha. Kemudian dia nak pergi buat kerja tu, sebut ke dia, mak redha. Redha seorang ibu ni sangat penting. Faham tak kira-kira siapa? Dan kita sebagai anak pun kadang-kadang, bila kita nak satu benda, tuan-tuan minta redha mak berkat. Sama. Ha ni, ada orang kadang-kadang dia nak buat satu benda, tuan-tuan sekalian, mak dia tak setuju. Mak dia tak suka. Kalau dia tahu benda tu baik untuk dia, dia pergi convince lah mak dia supaya mak dia redha. Explain kat dia. Mak sebenarnya saya nak buat macam ni, pasal ni, pasal ni, pasal ni. Explain kat dia sampai dia faham. Jangan buat membelakangi dia. Sebab apa? Sebab redha seorang ibu, seorang ayah ni sangat penting. Dan yang keempat, kelebihan Anas bin Malik radhiyallahu an. Tahu apa dia? Duduk dengan Rasulullah SAW. Duduk dengan Nabi SAW. Sama juga lah hidup kita ni. Kalau kita nak, kita ni dapat ilmu, nak kita ni dekat dengan Allah, kita kena duduk dengan alim ulama. Jangan jauh daripada alim ulama. Biar ulama bimbing kita, ulama pegang tangan kita. Tambah-tambah akhir zaman ni, kita bukan tahu ni tuan-tuan. Fitnah ni sampai ke tahap Allah, kita pening. Tak tahu mana satu betul, mana satu salah. Siapa boleh bimbing kita? Alim ulama boleh bimbing kita. Pesan kat kita, yang ni betul, yang ni salah. Pegang tangan ulama. Ni tambah-tambah ni tuan-tuan sekalian, ni kok-kok ni mai akhir zaman ni Imam Mahdi. Kita bukan tahu tuan-tuan. Cari semat. Biar ulama kata apa. Dah sampai dah, kita ikut dia. Tuan-tuan, Anas bin Malik radhiyallahu anhu, dia kata apa? Aku bertanya kepada Anas bin Malik. Siapa tanya? Qatadah radhiyallahu anhu. Bagaimanakah rupa capal Rasulullah SAW? Dia tak pernah tengok kasut Nabi SAW tu macam mana. Maka beliau menjawab, yakni Anas bin Malik menjawab, kedua-duanya, sebelah kanan dan kiri, mempunyai dua tali penambat kaki. Menurut keterangan Syekh Al-Bajuri, satu tali diletakkan di antara ibu jari dan jari berikutnya, manakala satu lagi di antara jari tengah dan jari berikutnya. Jadi, kalau selipar Nabi SAW tu, dia ada dua tempat tali dia tu. Satu celah ibu jari, satu lagi celah jari tengah. Ada dua.
Tu zaman Rasulullah SAW. Habis yang mai jadi satu tali ni zaman siapa? Zaman Sayyidina Osman radhiyallahu anhu. Sayyidina Osman buang satu tali, tinggal satu tali je. Tapi yang best tu, dia sama sebiji dengan capal orang Melayu. Ha. Sebab pengaruh pakaian orang Melayu ni sebenarnya banyak daripada Nabi, daripada orang Arab. Ingat dulu-dulu kita ada orang tua-tua ada pakai imamah atau ikat atas kepala. Kan? Ambil kain tuala ke ikat apa, dia ikat kat kepala dia. Itu imamah Nabi SAW pakai. Ingat tak mak ayah kita, ayah-ayah kita dulu kalau pergi sawah, pergi benang, pergi pekan kan, dia ada satu kain letak atas bahu. Itu ridak Nabi SAW pakai, para sahabat pakai. Kalau kita tengok pakaian-pakaian orang dulu, dia akan pakai satu pakaian sebelah dalam, pakai baju, pakai satu lagi kat atas. Itu pakaian Nabi SAW. Nabi pakai khamis kat dalam, Nabi pakai jubah di atas. Nabi SAW dulu mak ayah, dulu tok-tok apa ni, pakai datuk-datuk kita pakai seluar senting sampai ke betis. Itu Nabi SAW suruh pakai. Ada seluar? Ada. Kita mengaji dah hari tu. Mana saja. Lepas tu pakai pula kain samping kat atas. Nabi SAW sebut kepada sahabat, kalau kamu pakai kain, pakai kain, pakai seluar di dalam dia. Berbezalah kamu dengan orang-orang ahli kitab. Mereka memakai kain, memakai kain tapi tak pakai seluar sebelah dalam. Ini kita pakai seluar, tiru Nabi SAW. Sepanjang hidup dia beramal dengan pakaian sunnah Rasulullah SAW. Capal sampai ke kasut. Pakai capal. Capal Rasulullah, dia ada dua tali macam tu. Kemudian di atasnya tu ada lagi, ada dua tali. Tali yang duduk kat bawah tu, dia akan tarik sampai ke belakang dekat dengan buku lali. Tuan-tuan perasan tak capal kita ada tak dua tali tu? Kita letak ada satu layer, satu lapis kat atas tu. Kan di atas dia tu ada tali dua tu kan? Sama macam yang Nabi SAW pakai. Capal Rasulullah SAW. Jadi serupanya pakaian orang Melayu dulu, dia banyak influence daripada orang Arab. Pasal apa? Pasal bukan sekat mai ikut Islam, tapi dia pun nak beramal dengan keseluruhan Islam. Mai satu ketika dah mula buang dah tanggai-tanggai-tanggai semua, buang-buang-buang semua. Tulisan kita tuan-tuan sekalian, tak ada bangsa dalam dunia yang copy tulisan daripada orang Arab kecuali orang Melayu. Ha, orang Arab memang tulis macam tu dah. Ni orang Melayu ni duduk jauh tu daripada Arab tu. Ambil tulis bubuh nama Jawi. Tulis. Tak ada bangsa dalam dunia yang padam tulisan dia sendiri pergi ambil tulisan orang lain kecuali orang Melayu ke? Ni. Tuan-tuan, tuan-tuan pergi Jepun, tuan-tuan pergi negara Arab, tuan-tuan pergi negara-negara yang dijajah. Tuan-tuan sekalian, bila penjajah balik, dia kekangkan tulisannya. Kita orang Melayu tuan-tuan, buang tulisan kita pergi ambil tulisan penjajah. Bila ni, dan ni orang ada kita tinggalan kita baca Jawi pun tak reti. Tulis baca tulisan sendiri tak reti. Apa kelebihan kita baca tulis pandai tulis Jawi? Apa kelebihannya? Senang baca Quran. Sungguh tuan-tuan. Sebab tu orang dulu-dulu mudah baca Quran lebih dari kita lagi. Huruf hijaiyah. Senang je tuan-tuan nak baca Quran. Kita lah ni baca Quran mengangkat-angkat pasal kita tak biasa dengan huruf. Sayang tulisan kita sendiri. Sampai ke tahap macam tu. Tuan-tuan, salli ala sayyidina. Gambaran sandar Rasulullah SAW macam tu. Nah, ni dah tinggal satu je dia punya tu. Dia punya salat syamat apa ni, tali dekat depannya. Kasut. Ada tak Nabi SAW pakai kasut? Ada. Ada kasut Nabi SAW. Baik, salat ala sayyidina Muhammad. An Buraidah radhiyallahu anhu anna النجاشي أهدى للنبي صلى الله عليه وسلم خفين أسودين ساجين ساذجين فلبسهما ثم توضأ ومسح عليهما. Diriwayatkan daripada Burairah radhiyallahu anhu, beliau menceritakan Najasyi telah menghadiahkan kepada Nabi sepasang kasut berwarna hitam. Warna hitam penuh, yang ini tidak ada warna lain. Lalu Nabi SAW memakainya. Kemudian baginda mengambil wuduk dengan menyapu ke atasnya tanpa menanggalkannya. Baik. Daripada hadis itu, yang pertama, Nabi SAW dihadiahkan sepasang kasut. Siapa hadiah? Najasyi. Najasyi ini siapa?
nama raja, gelaran raja tu. Saya tak ingat nama dia. Itu sudut apa dekat nama dia, pasal saya pergi rakaman dekat Habsyah tu, dekat Utopia tu. Saya pergi tempat tu, sudut apa nama, saya lupa nama dia. Dia macam Fir'aun lah, gelaran Fir'aun tu. Ini gelaran Najasyi. Najasyi tu gelaran raja. Tentang silap saya mat. Dan dia Islam. Sebab apa? Sebab Nabi SAW waktu dapat berita kata kewafatan dia, Nabi SAW sembahyang ghaib, sembahyang jenazah ghaib. Kalau tentang pihak Habasyah, tentang pihak Utopia, Utopia ni cantik tu, saya sampai dah sekali pergi tengok. Cantik, tempat masih virgin. Dia cantik, langit biru lawa, dia pokok-pokok tak banyak sangat tapi hijau. Cantik. Dia orang Islam dengan orang bukan Islam hampir sama. Hampir 50-50. Dan sejarah-sejarah Kristian pun banyak, sejarah Islam pun banyak. Yang best tu ada makam Raja Najasyi, ada makam para sahabat yang wafat, lebih kurang 15 sahabat duduk di keliling makam Raja Najasyi. Pi sebelah sana bukit, atas puncak bukit ada satu lagi makam Raja Najasyi juga, tapi versi Kristian. Orang Kristian duduk pi ulang tengok. Tanda sekalian saya. Baik, cuma saya duduk fikir tuan-tuan, perjalanan para sahabat yang pi hijrah yang pertama. Dia berjalan daripada Mekah sampai berjalan-jalan kaki sampai ke Jeddah. Jeddah port tu. Kemudian naik kapal melintas Laut Merah. Naik, bukan naik kapal besar, naik sampan. Hijrah yang pertama ni. Dua kali tuan-tuan. Sebelum pergi hijrah ke Madinah. Sampai di sana Pulau Dahlak. Daripada Pulau Dahlak nak pi ke tempat makam, nak pi ke Raja Najasyi punya istana tu lebih 1,000 kilometer. Yang perjalanan dia berbukit bukau tinggi-tinggi. 90% daripada muka bumi dia bukit, gunung. Menangis tuan-tuan saya. Tak boleh nak bayang macam mana perjalanan para sahabat waktu tu tuan-tuan untuk hijrah tu. Tuan-tuan, bila pi ada Ustaz Simat, Amru Al-As, wakil waktu dia belum Islam, wakil daripada orang-orang musyrikin, pi untuk panggil dia balik, bagi hadiah apa semua. Akhirnya Raja Najasyi, dia berhujah, dia baca daripada surah Maryam. Akhirnya Raja Najasyi akhirnya masuk Islam. Halau dia betul balik. Tuan-tuan sallallahu alaihi wasallam, Raja Najasyi hadiahkan kepada Nabi SAW sepasang kasut warna hitam. Tak ada campur warna-warna yang lain. Dan tuan-tuan tahu kasut zaman tu macam kasut Aladdin. Dia tak bulat di depan, dia tajam. Macam tu. Kasut. Dan Nabi SAW, dalam hadis yang sama, Nabi SAW berwuduk dengan menyapu di atasnya. Dia panggil menyapu khuf. Ha, menyapu khuf. Ini tuan-tuan duduk dalam bab fiqah. Dalam bab fiqah, salih asyamat tuan-tuan, awal-awal dalam bab wuduk. Khuf ni apa? Khuf ni satu kasut yang tingginya melepasi buku lali. Itu syarat dia pertama. Yang kedua, khuf ni dia tak boleh menyerap air kecuali pada bahagian-bahagian jahitan sahaja. Ni penting ni, ilmu ni mengaji. Sebab kadang-kadang ada time dia mungkin kita akan guna. Tuan-tuan, kasut jadi satu bentuk jenis kasut yang dia tak menyerap air dan mesti syarat dia sampai ke buku lali. Dan yang ketiga, tahan lasak. Sehingga kalau dia tak pergi mana-mana, dia duduk bermukim setempat, dia boleh guna sehari semalam tak rosak. Ataupun kalau dia nak guna untuk bermusafir, mesti syarat dia 3 hari 3 malam. Baik, apa maksud menyapu khuf? Maksud menyapu khuf ialah menggantikan basuhan kaki pada wuduk dengan menyapu di atas khuf sahaja tanpa perlu membuka khuf tersebut. Faham tak ni? Valid dia berapa lama? Tempoh dia berapa lama? Tempoh kalau dia bermukim, dia tak pergi mana-mana, 1 hari 1 malam. Kalau dia keluar bermusafir, 3 hari 3 malam. Macam mana boleh batal khuf itu? Batal khuf itu yang pertama, bila dia buka khuf dia, sama ada buka satu atau buka kedua-duanya. Yang kedua, apabila tamat tempoh khuf tersebut, sehari semalam ataupun 3 hari 3 malam. Bilakah bermulanya tempoh khuf tu? Bermula pada waktu pakai dia ke ataupun waktu hadas yang pertama? Tuan-tuan faham kan ni?
Tak faham, satgi saya bagi faham. Tempoh dia, tuan-tuan tulis yang tu dulu, satgi saya akan syarah balik. Bila tempoh dia? Bermula tempoh tu bila? Bermula tempoh itu pada hadas yang pertama. Maksudnya, kalau dia pakai tu kata pukul 11. Kemudian satgi dia kentut pukul 2. Pukul 11 pakai, kentut pukul 2. Bermula daripada pukul 2 tu sehari semalam. Ataupun daripada pukul 2 tu 3 hari 3 malam. Boleh faham tak tu? Baik. Khuf ni macam mana nak pakai dia? Pertama, tuan-tuan ambil wuduk macam biasa. Ambil wuduk, basuh dengan kumuk-kumuk, basuh muka, basuh lengan, basuh kepala, basuh kaki. Basuh telinga, basuh kaki. Habis siap kita duduk dalam wuduk dah, baru kita pakai khuf. Pakai kasut yang sampai ke buku lali tersebut, pakai khuf. Bila pakai khuf, kita duduk dalam wuduk tu. Elok saja pakai khuf, kentut. Batal wuduk. Bila kita batal wuduk, kita ambil wuduk semula. Basuh tangan, kumuk-kumuk, basuh muka, basuh lengan, basuh kepala, basuh telinga, sampai kat kaki buat macam mana? Lembapkan tangan, hanya sapu di atas khuf saja. Sah wuduk dia? Sah. Tempoh berapa lama tu? Daripada tempoh tu, sehari semalam kalau dia tak pergi mana-mana, kalau dia pergi keluar musafir, 3 hari 3 malam. Bila habis 3 hari 3 malam tu, macam mana dia nak buat? Refresh. Refresh macam mana? Buka khuf, ambil balik wuduk macam biasa, sampai ke kaki, kemudian pakai khuf balik. Refresh, start balik 3 hari 3 malam. Selepas hadas yang pertama. Tentang faham tak ni? Ustaz kami tak pakai kot sini. Memang sini tak pakai pasal kita nak semayang kena buka kasut masuk surau. Kan? Kadang-kadang ada orang bermusafir, dia pi tempat tu, pi mana tu, New Zealand. Pi mana tu, pi melancong mana, tempat-tempat tak ada surau yang nak semayang tepi-tepi jalan. Kan orang pi New Zealand, pi apa tu, dia panggil apa tu? Caravan. Kan? Syok kan? Teringin saya nak pi. Bilalah isteri saya nak bawa saya pi. Bukan saya bawa isteri saya bawa saya pi. Tuan-tuan saya amat, syok naik caravan. Lepas tu sampai waktu semayang, boleh tak kalau kita buat macam tu? Maksudnya dalam keadaan kita memakai, kena waktu tu sejuk. Kalau buka kasut lagi, nak pakai kasut balik lagi, lembap kaki dengan apa sebagainya lagi, boleh jadi penyakit apa. Mana ni? Sepukur je. Cuma syarat je, tak boleh buka kasut lah. Semayang dengan kasut. Boleh ke Ustaz semayang pakai kasut? Boleh. Tapi kan Ustaz, kot-kot tadi pijak-pijak aja, kot-kot tadi, kot-kot tak pakai. Hukum tak boleh pakai kod, dhan tak terpakai dengan hukum. Kalau ada, ada. Kalau tak ada, tak ada. Tengok tapak kaki, ada tak? Pijak tak kucing ke apa ke? Tak ada. Tengok ada tak? Nampak macam ni? Tak ada. Cium pula, tak payah cium. Tengok tak ada, semayang je lah. Kalau kecuali ada, nampak kesan dia. Habis kalau ada kesan najis dekat kaki tu, dekat tapak kasut, ada nampak macam bekas tak kucing ke apa, nampak macam mana? Nak buka tak? Tak payah, basuh saja tempat tu. Ini semuanya mudah je Islam ni tuan-tuan. Sebab kita yang buat bagi susah. Faham tak ni Azman? Saya pernah dalam keadaan khuf ni. Waktu saya pergi pergambaran di Jordan, saya pergi pergambaran di Palestin. Waktu tu dalam saya Azman, nah, waktu di Palestin. Nama je Palestin tuan-tuan. Dulu asalnya negara Islam. Bila kita pergi satu-satu tempat tu ada masjid tapi tak boleh masuk pun. Tak boleh sembahyang pun. Masjid tukar jadi sundry shop, masjid tukar jadi souvenir shop. Ada masjid jadi pub. Nampak kubur-kubur masjid sayang tuan-tuan. Sebab tu jangan sampai kita jadi lagu tu. Jangan sampai kita lagi lagu tu. Tuan-tuan tahu tak punca dia apa? Punca dulu bila orang Yahudi mula-mula masuk mai, depa sambut raih mai dulu. Tuan-tuan, dia bersambut. Lepas tu, mula orang Yahudi membeli tanah. Siap beli tanah. Dan orang Yahudi offer tanah yang mahal 3 kali ganda daripada tanah orang Palestin. Harga tanah RM30,000, mereka minta beli RM90,000. Jual, 3 kali ganda. Jual. Start jual tanah. Lah ni tak payah beli dah, tuan-tuan. Mereka rampas je tanah. Itu beringat. Tuan-tuan, silap salat saya, tuan-tuan. Waktu tu, kita memakai khuf. Tuan-tuan yang nak bermusafir, pakai kasut boot.
kan, pakai boot. Kemudian kita naik flight, kan naik flight nanti nak semayang susah, nak ambil wuduk susah kat atas tu, dia angkat kaki sampai tu tungging-tungging kat dalam tandas tu, geram bunyi, apa bunyi ni. Si muda main tu ketuk-ketuk, okey ke makcik, okey ke makcik, okey ke, tu adalah adalah kat dalam mah nak tunggi-tunggi. Pasal apa? Pasal dia nak angkat kaki nak pecut letak dekat dia punya dekat hand basin tu. Tuan-tuan, tak payahlah sampai macam tu. Tuan-tuan tahu dah ambil air tu dekat hand, dekat dekat dengan hand basin tu, kita tuang kaki kat lantai tu bahaya, tuan-tuan tahu tak? Boleh jadi short circuit pun, jangan main-main tuan-tuan. Kita duduk dengan apa 30,000 kaki kat atas ni, jangan main-main. Jangan cari pasal. Tuan-tuan nampak macam mana? Khuf lah. Pakai kasut tinggi, pakai kasut yang atas. Faham tak sahabat tuan-tuan? Kemudian sampai sampai part bahagian kaki tu, sapu je kat atas tu. Yang lain mudah lah, ambil basuh tangan apa semua kepala. Sampai kat kaki, ambil lah kat atas. Sapu kat atas, semayang. Jangan buka kasut pula semayang tu. Buka kasut batal lah. Jadi kena refresh balik. Faham tak? Baik. Ha, tu. Tak ada soalan kan? Faham, insyaAllah. Yang berikutnya, larangan memakai sebelah capal atau kasut. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salli ala sayyidina Muhammad 65. Qal la yamshi ahadukum fi na'lin wahidatin liyuhfihima, bukan kha tapi ha. Ha. Liyuhfihima jami'an aw liyan'alhuma jami'an. Diriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, beliau menceritakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, janganlah seorang daripada kamu berjalan dengan memakai sebelah capal saja, pakailah kedua-duanya atau buang kedua-duanya. Oh, ada rupanya larangan macam tu nah. Tuan-tuan, pi masjid, balik-balik tengok ada sebelah ya kasut. Ha nak ni. Berkandak-kandak dia maki. Apalah punya kerja, kalau nak curi-curi lah dua-dua, curi satu saja. Jangan jangan pakai sebelah kasut. Nabi SAW larang. Ada larangan rupanya tuan-tuan. Larangan apa ni? Larangan makruh. Bukan larangan haram, dengan makruh. Tuan-tuan, salli ala Sayyidina Muhammad. Ada kita keluar-keluar masjid tuan-tuan, tengok kasut tak ada. Ustaz-ustaz pun selalu kena kat ni. Keluar-keluar tengok kasut tak ada. Sadaqallahul Azim. Tak ada ni. Faham ni? Mereka ambil berkat telipah ustaz. Perendam noyak. Ngapai tak boleh sengat. Tuan-tuan, kita keluar daripada masjid, tengok kasut kita tak ada, jangan ambil kasut orang. Faham tak? Pinjam. Pinjam kena minta izin. Tak, dia keluar-keluar tengok kasut sama macam kasut dia duduk tahun tu. Tahu dia kata apa? Dia kata, ni mesti orang ni, yang kasut dia ni, dia ambil kasut saya. Mestilah ni, ni mestilah ni. Apa kita buat? Kita pederai kasut dia. Belum tentu lagi tuan-tuan. Faham tak ni? Silap-silap orang lain. Silap-silap dia tu keluar-keluar tengok. Oh, kasut aku pergi mana ni? Dia tengok ada seorang keluar tandas. Dia pinjam kasut. Dia kata, hey, ulu kasut macam kasut aku. Loh ni kasut siapa ni? Loh sama macam kasut. Ni mesti orang ni curi kasut aku. Tak pasal-pasal tuan-tuan sekalian. Faham tak ni? Yang pertama, jangan assume. Yang kedua, jangan ambil kasut orang. Baru je duduk mengaji, bukan main, pahala banyak-banyak. Keluar-keluar dia berderai kasut orang, subhanallah. Yang ketiga, jangan ambil kasut masjid. Ni persetuhai kak. Dia pergi kat tandas, dia pergi kat tandas tengok. Ni kasut masjid, tulis kasut wakaf masjid. Ha ni, dia kata kasut wakaf Ustaz, tu yang saya ambil tu. Wakaf bukan kat hang, tu wakaf kat masjid. Nama pun tulis wakaf masjid tuan-tuan sekalian. Dah ah, saya minta kat Tok Siak. Tok Siak ni saya ambil kasut ni ya. Tok Siak kata, "Ha ambil lah." Tu bukan kasut Tok Siak. Kasut masjid. Ha ni, kalau ingat ni anak pinjam tak apa. Ambil sat, saya pergi hantar balik. Tapi selalu royubul-royub je wadah. Di rumah tuan-tuan sekalian ingatlah, kadang-kadang tuan orang nak bagi pahala sikit kita. Dan ni, ya Allah sikit kata. Janganlah pergi buat dosa pula.
Ingat jangan duk ambil ke seorang tuan-tuan sekalian. Pergi cari dekat tu pasal karat tu. Pergi cari kat pasal karat tu. Kadang-kadang stoker yang duduk dalam tu lagi. Dia jual. Tuan-tuan sekalian, Allah SWT syamat. Ingat tu elok. Tuan-tuan, nah, jangan pakai kasut sebelah. Kalau nak pakai, pakai kedua-dua, kata Nabi SAW. Atau kalau tidak, buang kedua-duanya sekali. Hadis riwayat Imam Al-Bukhari dan Muslim. Dekat apa ni, tuan-tuan yang pergi umrah, pergi haji, kadang kita keluar-keluar kasut, kita tak ada. Nah, saya simak tuan-tuan. Bila kasut tak ada, pertamanya, ikhtiarlah jangan duduk berjalan juga kalau tapak lantai tu panas. Ni musim panas kan. Saya pernah jadi seorang tu tuan-tuan sekalian, dia berjalan balik tak pakai selipar. Pakai kasut. Saya isteri saya berlari selipar saya. Isteri saya. Dia keluar-keluar tengok ada selipar, tengok tak ada. Kemudian tuan-tuan salat Allah Muhammad, tahu apa dia berjalan. Dia berjalan balik. Dekat kawasan lantai tu ada lopak air. Dia pijak lopak air tuan-tuan. Tuan-tuan apa jadi? Melepuh tapak kaki dia. Sampai melepuh, kena bawa pergi hospital. Dia potong buang kulit yang melepuh tu, merah. Nak buat ibadat apa pun tak boleh lepas pada tu. Kalau ada handphone, pinjamlah telefon siapa. Ni tolong siap beli selipar ke apa semua. Lagi satu, jangan curi selipar orang juga. Dekat Majlis Haram pun dia selipar orang. Lebih kurang selipar aku eh, dia kata ni. Habis jangan. Nah, banyak. Kena selipar banyak lebih tu. InsyaAllah tuan-tuan, pertemuan kita akan datang, kita akan masuk pada bab memberi salam ketika masuk ke rumah. Ini bukan tajuk dia. Tajuk dia sebenarnya ialah apa yang Nabi SAW buat ketika nak masuk rumah. Bila Nabi SAW pergi musafir, Nabi keluar, bila Nabi SAW nak masuk rumah, apa yang Nabi buat? Ada berapa perkara yang Nabi SAW buat? Dan insyaAllah akan kita bincang pada pertemuan kita yang akan datang. Mudah-mudahan jadi manfaat kepada kita. Saya minta ampun, minta maaf salah dan silap. Aku qul qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan, ada pengumuman. Ni buku-buku saya. Ni amalan kat darjat, hidup dalam sunnah dan amalan mengundang rahmat Allah. Buku-buku saya ni semua buku-buku amalan. Cuma saya ada sahabat-sahabat kita nak pergi haji. Saya nak tumpang pahala sebenarnya ni. Sahabat-sahabat kita nak pergi haji, daripada tuan-tuan bagi duit kat dia ataupun tuan-tuan pergi ziarah saja, saya cadang tuan-tuan pergi hadiah buku ni. Ataupun hadiah buku ni. Tapi saya cadang buku ni lah. Tak apa saya buat. Pasal dia susun jadual untuk dia buat amal kat sana. Kita tak boleh nak pergi haji. Kita nak tumpang pahala mereka buat amal. Tuan-tuan, ni amalan ni daripada bangkit tidur sampai tidur alik. Saya buat jadual siap-siap dah. Pukul apa, pukul apa. Tuan-tuan boleh beli kat tuan-tuan. Yang tak beli lagi, tuan-tuan belilah untuk buat amalan kita harian. Ni untuk sahabat-sahabat kita nak tumpang 100,000 kali ganda tu buat amalan kat sana tu. Jadi saya cadang tuan-tuan buka beli. Berapa orang kawan-kawan kita nak pergi haji, tuan-tuan pergi hadiah kat dia, minta dia tolong buat amal kat sana. InsyaAllah tuan-tuan dapat pahala free. Nah, mandala ala khair falu mithlu ajri fa'ilih. Siapa tunjuk satu benda kebaikan, pahala baginya seperti mana dia melakukan, insyaAllah. Tuan-tuan boleh dapatkan dekat luar sana. Kalau habis yang tu, yang ni pun okey juga. Ini pun amalan harian juga. Ada doa-doa sebagainya. Dan insyaAllah mudah-mudahan jadi manfaat pada kita. Manfaat pada mereka yang buat amal tu insyaAllah. Wallahu subhanahu wa ta'ala.